Okey. Okey, hai semua. Apa khabar hari ini? Okey. Masih lagi bersama dengan Cikgu Liza untuk kita meneruskan ulang kaji bagi siri 2. Okey, dah ready semua? Kita akan terus belajar matematik dengan Cikgu Liza. Okey, Cikgu Liza teruskan yang pertama. Okey, kita nak ulang kaji untuk menghadapi peperiksaan. Okey, ini adalah contoh untuk kertas 2. Okey. Okey. Jadi untuk kertas 2, pertama kita perlu faham pada kehendak soalan, kedua kita mesti menunjukkan jawapan dan langkah kiraan jika ada. Jadi, berhati-hati menjawab soalan, fokus pada kehendak soalan. Okey, ready semua untuk baca pada soalan satu. Okey, raja satu menunjukkan satu kad nombor. Okey, okay, kad nombor yang tertera adalah apa ya? Cuba pelajar-pelajar sebut. Apakah nombor itu? Okey, boleh ingat? Okey, cara paling mudah untuk kita menyebut ialah kita perhatikan tiga nombor sebelah kanan. Okey, kemudian perhatikan dua nombor sebelah kiri. Okey, tutup tiga nombor sebelah kanan, okey, supaya kita senang baca dua nombor yang di sebelah kiri. Kalau kita menyebut, kita akan sebut empat puluh lapan ribu. Kita sebut yang dua nombor tu dulu, empat puluh lapan ribu. Okey, tiga nombor di sebelah kanan adalah enam puluh tiga. Kita tak sebutkan sifar tu kan? Jadi kita akan sebut 48,063. Okey, ha, itu kalau nak jawab dalam perkataan. Tetapi saya cuma bacakan di sini. Ini adalah kad nombor yang tertera. Soalannya adalah nyatakan nilai tempat bagi digit um dalam kad nombor di atas. Okey. Sekarang soalan mengkehendaki kita menjawab nilai tempat. Kena belajar, kena fokus betul-betul. Apakah arahan soalan? Okey, arahan soalan adalah nilai tempat. Ini keyword yang paling penting. Okey, nilai tempat. Tapi bagi nombor mana? nombor iaitu digit 4. Okey, nampak nak panah ni? Cikgu Liza tunjuk. Okey, digit 4. Ini digit 4. Digit 4 berada pada rumah apa ya? Okey, pelajar perlu ingat ya. Jika nilai tempat bermaksud kita berikan jawapan bukan dalam nombor tetapi dalam perkataan. Okey, dalam perkataan. Okey, nilai tempat maka rumah bagi nombor empat ini adalah apa? Boleh cuba jawab? Cikgu Liza dengar apa ya? Okey, betul. Ha, siapa yang jawab tu? Okey, betul. Pandai. Jawapannya adalah puluh ribu. Okey, mesti dieja dalam perkataan. Ejaan mesti tepat. Puluh ribu. Jangan jawab nombor empat puluh ribu. Maka jawab empat sifar, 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 sifar. Salah. Kenapa? Sebab itu adalah nilai digit. Okey, jika kita jawab jawapan dalam nombor, bermakna kita memberi dalam nilai digit. Sedangkan soalan mengkehendaki nilai tempat. Okey, so jawapan yang tepat adalah puluh ribu. Boleh faham pelajar? Okey, kita teruskan lagi. Okey, soalan B. Cerakinkan nombor 48,063 mengikut nilai tempat. Tahu tak apa maksud cerakin? Okey, sebelum tu Cikgu Rizana ingatkan sekali lagi ya. Jawapan yang 10000 tadi, kenapa kita sebut tu sebab fokusnya adalah nilai tempat. Ha pelajar jangan lupa tu, bila jawab soalan kita highlightkan. Atau kita gariskan keyword penting tu. Okey, semula macam soalan B. Apa keyword yang penting tu? Adalah cerakinkan. Okey, cerakinkan. Maksudnya, kita ceraikan nombor tu satu-satu. Tapi, mesti mengikut nilai tempat. Okey, nilai tempat. Nampak ni nilai tempat? Ha, Sebaiknya ni kita gariskan atau bulatkan nilai tempat ni. Nilai tempat kita nak ceraikan nombor ni satu persatu mengikut nilai tempat. Boleh tak pelajar beri jawapan? Macam mana caranya? Okey, caranya adalah kita keluarkan dulu satu persatu. Empat mengikut nilai digit dia. Lapan ikut nilai digit dia, nilai tempat dia. Enam dan juga tiga. Okey, ini jawapannya. Empat puluh ribu. Jangan lupa tanda tambah. Ni nampak tambah? Ha, ini cerakin ni mesti kena letak tambah. 8,000 tambah 6 rumah pula dan tambah 3 di rumah sa. Sifar? Kita tak letak di sini kan? Ikut ni tempat. Tak apa. Atau kita boleh letak lagi bagus. Tak apa juga. Kita boleh berikan jawapan begini. 40,000 tambah 8,000 tambah sifar ratus tambah 60 tambah 3 sa. Boleh? Okey, inilah maksud cerakinkan. Okey, ini mencerakin mengikut nilai tempat. Sekiranya diminta mengikut nilai digit, apa pelajar perlu buat? Pelajar perlu letakkan Empat ni pada semuanya nombor. Empat puluh ribu. Bermakna ada sifanya sebanyak empat kali di sini. Okey. Lapan ribu. Bermakna sebelah lapan mesti ada tiga sifar di sini. Enam puluh. Bermakna selepas enam ada satu sifar di sini. Okey. Dan tiga sah maka tiga adalah tiga saja. Itu nilai digit. Boleh faham tak pelajar-pelajar? Boleh ya? Okey, Cikgu Liza teruskan lagi. Okey, Raja 2. Terdiri dari petak-petak segi empat sama yang sama besar. Okey, bila sama besar maknanya fokus betul-betul sama besar. Tuliskan. Okey, arahan soalan. Tulis pecahan yang mewakili bahagian berlorek daripada seluruh raja. Nampak tak yang berlorek? Ada berapa yang berlorek? Ada dua. Itu dua, dua. Satu. Dua. Okey. Jadi yang berlorek ada dua. Maka semua sekali kotak ada berapa? Empat. Jadi kita perhatikan semua ada empat. Satu, dua, tiga, empat. Ha, termasuklah yang kosong ni kena kira. Semua sekali. Di bawah dia. Jadi kita tengok semua ada empat kan. Okey. So, dua per empat. Inilah pecahan yang berlurik. Bagi pelajar tahun tiga, kita okay, tak ada masalah menjawab dua per empat. Tapi bagi pelajar tahun tahap dua, tahun empat, lima dan enam. Adakah kita biarkan saja dua per empat ni? Tidak. 2 per 4 ni boleh kecilkan lagi tak? Boleh tak pelajar? Okey. Boleh kecilkan lagi. Bagi pelajar tahun 4, 5, 6, wajib kecilkan pecahan-pecahan uh, yang boleh dipermudahkan lagi. Okey. Jadi kita teruskan permudah. Kita akan bagi dengan 2. Boleh bagi 2 kan? Jadi dapat 1, 4 bahagi 2. Akan dapat dua. So, jawapan dia adalah berapa? Satu per dua. Ha, mesti jawapan akhir macam ni. Okey, boleh tak pelajar-pelajar faham? Okey, nyatakan nilai pecahan itu dalam peratus. Okey, peratus. Nampak peratus? Okey, bila kita mencari peratus bermaksud kita nak yang berlorik saja ni dalam peratus. Okey, satu per dua. Senang sangat kita boleh congak. Satu per dua bersamaan separuh daripada seratus. Berapa? Lima puluh peratus. Raja kan? Lima puluh peratus. Iaitu separuh sahaja daripada seratus. Ha, simple je. Ini boleh congak saja. Sebab, tapi kalau ikut kaedah, satu per dua perlu didarab dengan seratus peratus. Iaitu, satu per dua tidak seratus bermaksud seratus bahagi dua. Okey, boleh? Okey, kita teruskan lagi. Okey, Raja Tiga menunjukkan sebuah bentuk yang dilukis oleh Amza. Okey, bentuk. Bentuk apa ini? Namakan bentuk tersebut. Apakah nama bentuk ini? Raja tahu, ingat lagi tak? Ada tengok YouTube Cikgu Liza sebelum ni tentang tajuk ruang. Okey. Ha, banyak dah gambar-gambar ni. Okey. Namakan bentuk tersebut. A eh, bentuk apa? Adalah kubus. Kerana sisi dia sama. Okey. Okey. Seterusnya. Berapa bilangan sisinya? Ada berapa sisi dia? Sisi tahu sisi. Ni yang kat tepi ni. Cikgu Liza tunjuk dengan anak panah ni. Ha, sisi. Ada empat ke atas. Empat juga di bawah. Okey. Dan tiang pun ada empat. Jadi, semua sekali ialah dua belas. Okey, pula. Nyatakan jumlah sata bentuk tersebut. Tahu tak apa maksud sata? Sata tah bermaksud permukaan rata okey berapa bilangan permukaan rata bagi sebuah kubus okey bilangan permukaan ratanya ada okey tengok cikgu dia tunjuk sini di bawah satu tapak bawah ada satu satu ke atas pun ada satu jadi dah berapa dua manakala di kelilingnya sini ada satu dua di belakang tiga dan empat. Dinding ni kelilingnya ada empat. Jadi empat tambah satu atas satu bawah tadi. Jadi semuanya ada enam. Okey. Jadi sekarang dah selesai jawapan A, B dan C. Senang saja kan? Okey. Tapi kena ingat tau. Okey. Selamat mengingat. Itu saja dari Cikgu Liza. Semoga kita jumpa lagi. Terima kasih kerana belajar dengan Cik Guliza. Teruskan ikuti channel Cik Guliza seterusnya. Jangan lupa subscribe supaya tidak ketinggalan dengan setiap YouTube Cik Guliza. Okay, bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum.